Makeup untuk beginner, siapa yang tak pandai blend foundation, hampa tengok video Bihan ni, tak payah pakai foundation pun, tapi makeup nampak macam pakai foundation. First, you nak pakai skincare dulu, dah serap elok skincare, pakai argan oil, blend, nanti senang kita nak blend concealer kening, dia tak bertumpuk-tumpuk. Bila kita pakai argan oil ni, yang mana kulit kering, dia akan moistkan kulit kita, so makeup tak akan crack. Ni argan oil Bihan. Ya Allah, kening. Masya Allah, kening. Muka nampak tak seri sangat kan? Pakai lip tint Bihan dulu. Ha, tu dia barulah nampak berseri-seri sikit kan? Pakai lip tint. Weh, Bihan tak cukup kening tau. Ya Allah, punya tepai kening ai. It's okay. Pakai eyebrow pencil Bihan. You shapekan dulu. Buat frame yang you imagine lah frame tu. Jangan terlalu tinggi, jangan terlalu rendah. Ah, macam tu. So, lebihan ni kita akan tutup dengan concealer. Nampak tak? Depan dengan belakang, colour dia sama. Orang yang ada cukup kening ni, dia senang. Macam Bihan, I tak cukup kening. Dia kena imagine lah bentuk kening yang kita nak buat. Apa-apa tengok je. Trust the process, okay? Next, ambil concealer Bihan. Ambil brush Bihan dalam set kening rapi tu. Jangan cakap dengan nyawa. Moisturizer, tak payah primer, tak payah sunscreen. Just pakai argan oil sahaja. Lepas tu pakai bedak, pakai setting spray. Finishing dia memang superb, cantik gitu. Cara pakai bedak ni, you pakai argan oil sikit je. Jangan pakai banyak-banyak argan oil tau. Tadi I dah pakai dah sikit. Sikit sangat-sangat pakai argan oil bagi dia lembab-lembab gitu. Yang mata Bihan ada gelap-gelap semua ni kan. Lepas tu adalah bekal-bekal jerawat ni, hitam-hitam. Ibarat ni macam jeragat lah hitam-hitam ni. Nak tengok dia boleh tutup ke dah lawa ke dah finishing dia. Apa tengok sekejap lagi. Mesti aku macam, wow, cepatnya. Dalam kotak ni, dia siap bagi brush, siap bagi bedak, lepas tu ada cermin dan ada juga span. I ikut sekolah you nak pakai span ke, nak pakai brush ke. Okay, I tunjuk pakai span dulu. You lembapkan span, boleh guna setting spray Bihan. Ini setting spray. Lembapkan span dulu. Satu, dua, satu. Lepas tu, ni kalau nak apply guna span. Kalau nak apply guna brush, lagi I tunjuk. Ni bedak yang memang I duk pakai, dah heat pan dah pun. Alright, aku tengok ni. Bekal-bekal jerawat sekejap lagi. Coverage dia memang tinggi. Nampak tak? Terus jadi flawless weh muka weh. Ha, kalau setakat hampa ada jerawat kecil-kecil, jeragat sikit-sikit tu kan. Dia tutup habis. Ya Allah. Weh. Cantik gila finishing dia weh. Ha, macam you pakai foundation ke? Mata-mata gelap. Oh, lens eye. So. Bila kita spray dengan setting spray dekat span ni, auto makeup kita tu akan tahan lama. Nampak dah beza weh. Cantik gila finishing. Ni tak pakai lagi. Mata-mata gelap kat. Sebelah sini Bihan akan blend dengan brush. Kalau tanya I suka pakai brush ke pakai span? I suka pakai brush. Brush ni tak payah lembapkan dengan setting spray. Terus je pakai macam ni. Dab. Cara dia macam ni. Dab macam ni. Siapa yang tak pandai blend foundation lepas ni, hampa pakai je bedak Bihan, auto. Tu nampak you pakai foundation sis. Hampa tiru je cara Bihan makeup ni. Okay, lepas tu ni kan macam ada hitam kan. Hampa tepek je tu. Tengok, hilang. Ibarat kalau you ada jeragat ke apa, yes, dia boleh tutup sebab coverage bedak ni dia tinggi. Coverage dia tinggi. Weh, nampak dah finishing dia. So, kalau you ada bedak ni memang senang nak touch up dalam kereta ke, dalam flight ke, dalam train ke, memang senang. Finishing dia macam nampak macam pakai foundation tu yang best tu. Tak sampai 4 minit pun kan kita blend. Tengok-tengok kulit dah cantik sini. Sebab tu Bihan kata siapa tak pandai blend foundation, hampa pakai je.
Lepas dah pakai bedak buat hidung, I pakai blusher colour pink. Ni pun blusher Bihan juga. Aku nak bagi seri sikit muka. Macam tu. I suka letak blusher macam ni tau. Nak bagi nampak macam comel-comel sesemua, bagi nak seri sikit. Dah. Blusher Bihan ni pigmented, jangan pakai banyak-banyak. Okay. Bagi Bihan siapkan mata. Tara, mata I pun dah siap. So ini hasil kulit pakai bedak ni. Nak nampak macam pakai foundation, kena pakai setting spray Bihan ni. Tunggu sampai dia kering. Dalam masa 2 minit macam tu, dia blend well. Bedak dengan setting spray ni bagi tahan lama, bagi tahan makeup, bagi tak crack, tak bercampur. Satgi bila dia blend, finishing nampak sebicik macam kita pakai foundation. Hampur tunggu sat, bagi dia kering sikit. Yang ni Bihan pakai lip matte Ombre 3.0 coming soon. I pakai yang second layer dulu. Color pink dia macam ni. So I'm done makeup for today. I rasa macam tak mau pakai lip gloss. Kalau kata orang jumpa hampa kat luar, orang takkan detect you ni tak pakai foundation. You just pakai bedak je, tapi finishing dapat macam ni. Hampa rasa macam mana? On ke tak on? Cuba komen sikit dekat ruangan komen. Lawa tak? Bedak ni dia ada 3 kod tau. Siapa kulit cerah, pakai kod Snow White. Siapa kulit kuning langsat, kulit natural, pakai kod Pearl. Dan siapa kulit sawo matang, tan skin, ambil kod Classic. Ni dia punya color-color bedak. Macam Bihan, I pakai Snow White. Siapa tak ada bedak ni, memang rugi. Lawa sangat finishing dia. Dia lah cepat. Hak yang anak ramai, laki selalu kelang kabut tu kan, ajak keluar makan ke Pidobi ke market ke. Bukan tu saja, nak pergi shopping pun. Makeup macam ni nak pergi shopping, weh. Ons gila kot.